Mungkin saya lupa lah, buat buat return. Saya buat sangat ketat. Kena pakai top ring. Top ring tu? Itu je kat tadi bila kita cakap. Benda tu macam special nanti tu. Nanti buat eh, nanti orang cerita ni. Korang tak habis cerita. Kalau kata kau buat sendiri, lain cerita. Kalau ada auditor audit, saya tu. Kau kena prepare benda tu. Tok ring.